kereta hari ni tak boleh siap. Tukar cooling coil, kena buka dashboard. Besok baru boleh angkat kereta Kalau kereta korang kena bermalam di dalam bengkel, apa yang akan berlaku? Pernah tak kamu risau, kereta saya kena bermalam dalam bengkel? Okey, jom kita tengok apa yang akan berlaku. Kereta isteri Aircond rosak jadi kena tinggal di bengkel 1 malam. Video ini sebenarnya dah 4 tahun lalu, tapi sekarang baru saya ada masa nak tengok dengan teliti. Kerja buka dashboard dan tukar cooling coil start dari Ogos 10, 12.30 PM. Selepas 2 hari, kereta sudah siap pada Ogos 12. Okey, 2 PM dia sudah gerak kereta, tapi saya belum dapat phone call untuk korek kereta lagi lah. Mungkin dia orang nak test drive dulu ke. Kereta parking 1 malam pun tak bergerak pun. Okey, kita terus tengok mana dia pergi. Ini tak boleh bawa kereta aku macam ni ke? Mana dia nak pergi ni? Okay, rupa dia nak pergi Econsave, nak beli sayur ke? Okay, next mana? Okay, sini tak ada apa-apa, tak ada perjalanan. Kita speed up. Oh, rupanya dia parking dekat rumah dia. Kedai penuh kot. Okay je lah, asal dia bukan park tepi jalan kosong lah. Okay, next. Okay, ada pantai potong queue nanti viral aku yang kena ni lama bro, bawa lah slow sikit. Apa dengan lori tu makan lane pula. Wih, jantung mau jatuh ni. Okey, akhirnya sampai kedai. Dapat call boleh collect kereta isteri aku. Cerita habis? Belum lagi Okey, Aircond memang sudah repair, sejuk gila. Tapi ada problem lainnya, lampu gear shift tak nyala. Okey, soket yang tak sambung ni. Masih banyak aku aktif lah. Tanda pasti masa nak balik sana lagi Last kali jumpa skru kat bawah kapet. Entah dari mana. Okey, cerita habis. Sajalah kongsi pengalaman. Jumpa lagi